hikmah yang ke-17. Qala radhiyallahu anhu, إذا دعتك قال رضي الله عنه إذا دعتك نفسك إلى شهوة فإياك أن تقول أجيبها في هذه وأفرغ القلب من مطالبتها فإنك إن أجبتها إليها دعتك إلى أعظم منها. Kalau hawa nafsu kamu mengajak kamu kepada hal yang mengundang syahwat dan hawa nafsu yang buruk, hati-hati kamu daripada merespon seruan hawa nafsu itu dengan alasan, saya respon keinginan hawa nafsu ini, tapi saya tak mau terpedaya dengan keinginan yang lain daripada hawa nafsu. Sesungguhnya kalau kamu memenuhi keinginan hawa nafsu yang buruk, maka dia akan tuntut kamu kepada yang lebih buruk. Kalau hawa nafsu kamu menuntut kamu melakukan perbuatan yang dituntut oleh hawa nafsu dalam hal syahwat, yakni keinginan yang jahat, keinginan yang buruk, perbuatan yang jahat, tak semestinya nafsu itu kepada dalam hal seksual, dalam keinginan apa saja yang buruk yang menjadi keinginan kepada hawa nafsu. Jangan sekali-kali kamu meresponnya dengan mencari alasan, saya respon sekarang, sekali ini saja, tapi tak akan memenuhi yang lain. Atau hati saya tak mahu turut selalu kepada keinginannya, kali ini saja. Jangan beri alasan kepada diri sendiri demikian untuk memenuhi kehendak hawa nafsu. Kerana sifat hawa nafsu itu, bila diberikan keinginannya, dia akan tuntut kepada yang lebih buruk. Hawa nafsu bila menginginkan sesuatu yang buruk dan kita penuhi, dia akan tuntut yang lebih buruk. Contohnya, dalam kisah anak Adam, Habil dan Qabil. Ketika masing-masing bersedekah, satu diterima, satu ditolak. Kata Qabil mengatakan, la'aqtulannak. Aku bunuh engkau. Keinginan jahat. Tapi dalam bentuk kata-kata, ancaman, bukan dalam bentuk perbuatan. Aku bunuh engkau. Kata Qabil. Habil bagi tahu, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafullah. Qabil, kalau engkau hulurkan tangan engkau nak bunuh kepada aku tak akan hulurkan tangan aku bunuh kepada engkau. Aku takut pada Allah. Kamu pun mesti takut pada Allah dengan perbuatan yang kamu inginkan. Dibagi tahu sekali lagi, inni uridu an tabu'a bi itsmi wa itsmik. Kalau kamu lakukan pembunuhan kepada aku mahu engkau tanggung dosa engkau dan dosa aku sekali. Dibagi tahu sekali lagi, jangan. Keinginannya untuk membunuh dibagi tahu jangan. Karena kalau engkau lakukan, kau akan tanggung dosa aku dan dosa engkau sekali. Aku takut pada Allah nak bunuh kepada engkau, mestinya engkau takut kepada Allah untuk bunuh kepada aku. Ya kan? Kemudian apa yang berlaku? Dalam Quran ya, katanya fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu. Hawa nafsunya memaksa Qabil untuk bunuh Habil, maka dibunuhlah Habil. Tengok, Allah sebutkan hawa nafsunya Qabil, keinginannya paksa Qabil, bunuh dia. Awalnya dalam tindakan keinginan, tapi sudah berubah kepada action, kepada perbuatan itu sendiri. Hawa nafsu ini kalau diberi keinginannya yang jahat, dia akan minta yang lebih jahat. Kata Imam Al-Busiri mengatakan, wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba'ala hubbir radha wa in taftimhu yanfatimi. Hawa nafsu ini macam budak kecil, bayi yang menyusu. Nah, kalau disusu terus, dia akan terus, hatta lebih 2 tahun dia pun akan menyusu. Tapi kalau dihalang dia daripada menyusu setelah 2 tahun, maka dia pun akan
berhenti juga daripada menyusu. Hawa nafsu lawannya adalah dihalang daripada keinginannya. Hawa nafsu hari ini suruh orang itu curi 100 ringgit, esok dia suruh curi 1000 ringgit. Lusa dia akan curi 10.000, besok lagi dia akan curi 100.000. Dan begitu seterusnya hawa nafsu. Dia tak akan puas dengan kejahatan yang sedia ada, melainkan dia akan cari yang lebih jahat. Olehada kata beliau mengatakan, yakni jangan sekali-kali membiasakan memenuhi kehendak daripada hawa nafsu, karena hawa nafsu akan menuntut yang lebih daripada seseorang. Baginda bersabda, al-mujahid man jahada nafsahu. Seorang mujahid itu adalah orang yang melawan kepada hawa nafsunya. Nah, hada berkenaan dengan melawan kepada hawa nafsu. Nah, dulu ada seorang al-Imam Ja'far bin Ahmad al-Aidarus. Ja'far bin Ahmad al-Aidarus. Abahnya Al-Habib Ali bin Ja'far. Dia berazam untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan beberapa zikir dengan ditentukan bilangannya. Kemudian saat dia mulus dengan awal saya ingat bilangannya 100 itu loh. Pada setiap zikir ditentukan bilangannya 100. Kemudian zikir sampai bilangan 90, maknanya dah hampir selesai lah. Hawa nafsunya seronok. Oh, jam lagi selesai dah. Katanya, hai hawa nafsu, engkau nak selesai dalam berzikir, engkau seronok ke? Yakni keseronokannya berhenti berzikir, tak seperti keseronokannya saat dia berzikir. Sementara yang dia mendapatkan pahala kalau berzikir, bukan kalau berhenti pada zikir. Hawa nafsu, kalau tak mengajak kita berbuat yang jahat, dia akan mengajak kita tinggalkan yang baik. Hawa nafsu, kalau tak berjaya mengajak kita melakukan perbuatan buruk besar, dia akan ajak kita melakukan buruk kecil. Hawa nafsu, kalau tak berjaya menghalang kita melakukan perbuatan baik yang besar, dia akan suruh kita buat baik yang kecil. Orang nak bersedekah 50 ringgit. Banyak. 5 ringgit je cukup. Dia bagi 5 ringgit. Hawa nafsu. Dia tak boleh halang dia untuk bersedekah. Kalau 50 ringgit dia punya pahala banyak, dia bagi 5 ringgit. Pahala sikit. Demikian hawa nafsu. Tak akan ajak manusia untuk melakukan kebaikan. Dia akan suruh manusia untuk melakukan perkara yang buruk. Qal tawaqqa nafsaka an ghawailaha inna nafsa akhbatu min 70 syaitan. Hati-hati kamu dengan hawa nafsu kamu. Sungguhnya ia lebih dahsyat bahayanya daripada 70 syaitan. Inna nafsa la ammaratun bisu. Hawa nafsu ini mengajak seseorang kepada perkara yang buruk. Kata Al-Habib Ja'far ini, hawa nafsu, engkau serono nak berhenti daripada berzikir. Dia kata, aku kena tambah daripada 100 menjadi 1000. Maka daripada 100 naik ke 1000. Dia buat 1000. Dengan awalnya, sudah sampai 900, seronok lagi hawa nafsu. Jap lagi dah selesai, tinggal sikit lagi. Katanya, engkau sekali lagi serono nak selesai daripada berpikir 10.000. KO hawa nafsu tak khalas. Tak lagi keinginan untuk apa sebabnya? Hawa nafsu menginginkan dia berhenti daripada beribadah sehingga tidak dapat pahala, justru dilawan daripada keinginannya, justru dia makin banyak beribadah, las-las sekali adalah hawa nafsu pun give up. Demikian melawan kepada hawa nafsu. Wa khalifin nafsa wa syaitana wa asihima wa inhuma mahalakan nusha fattahimi. Kata Imam Al-Busiri. Wa khalifin nafsa wa syaitan.
lawan kau punya hawa nafsu, lawan syaitan. Wasihima, langgarlah apa yang mereka inginkan, jangan patuh maksudnya. Wa in huma, kalaupun keduanya hawa nafsu itu dan juga syaitan memberi nasihat yang baik, tuduhlah pada nasihat tuh. Belum tentu, tak ada syaitan bagi nasihat yang baik. Tak ada syaitan bagi nasihat yang baik. Dalam Quran Allah Subhanahu wa taala ceritakan, syaitan, iblis jumpa dengan Nabi Adam dan juga Siti Hawa. Katanya, hai Adam dan Hawa, kamu tahu tidak kenapa kamu dihalang untuk dekat kepada pokok ini yang dimakan, dinamakan pokok khuldi. Syajaratul khuldi. Khuldi itu kekal. Allahu alam, tapi yang sebutkan kalimat syajaratul khuldi itu adalah talbis, dipakaikan oleh syaitan terhadap Nabi Adam. Pokok itu Allah sebut pokok saja. Iblis bagi tahu kepada Nabi Adam, ini pokok khuldi, kekal. Maknanya kalau kamu makan, kamu kekal. Nah, tengok, dipakaikan pakaian yang indah. Kalau kamu makan, kamu kekal. Atau kalau kamu makan, kamu jadi 2 malaikat, kekal juga di surga. Ya kan? Kemudian, illa an takuna malakaini aw takuna minal khalidin. Wa qasamahuma, wallahi aku cakap betul, ini lakum minan nasihin, aku ni penasehat kepada kamu. Oh, penasehat. Siapa lantik dia penasehat? Dia tak ada, lantik sendiri je. Dia guna nama Allah Subhanahu wa taala, dia sumpah. Faham dong? Idzan tak ada syaitan bagi nasihat yang baik. Kali ini ada cerita ya. Allah alam betul tidaknya. Ada seorang keluar daripada rumahnya untuk pergi sholat subuh pagi-pagi. Kemudian turun hujan. Katanya nak pergi, tak nak pergi, nak pergi, tak nak pergi. Dia kata pergi jugalah. Dah kebiasaan pergi sholat subuh dekat masjid. Pergi. Turun daripada rumahnya, tergelincir jatuh. Basah dia punya baju. La hawla wa la quwwata illa billah. Dalam hati kata, coba tadi tak pergi. Kan tak jatuh. Kan tak kotor. Dia patah balik ke rumahnya. Macam tak selesa sholat di rumah. Kena pergi juga. Dia tukar baju. Pakai baju yang kedua. Keluar lagi. Di tempat yang dia jatuh, dia sudah berhati-hati. Dia pun jalan. Sampai di satu kawasan, agak banjir. Tak perasan kalau ada longkang. Dia masuk longkang, jatuh sekali lagi. Kali yang kedua, katanya Allah. Patah balik lagi ke rumahnya. Tapi dia azam juga pergi untuk kali yang ketiga. Pakai juga baju yang terakhir. Dia pergi, masuk, dah sampai lalu longkang itu pun dia berhati-hati. Sampai dekat dengan masjid, tergelincir licin. Masa dia tergelincir, dipegang oleh seorang dan diselamatkan dia daripada jatuh. Sampai dekat, dihantar sampai ke masjid. Sampai di masjid, orang yang pegang tangan dia itu, dia tinggalkan. Kata lelaki tadi, kamu ini siapa yang tolong saya? Katanya jangan tanya. Dia tanya, aku bersumpah demi Allah engkau bagi tahu siapa kamu. Dia kata, aku adalah syaitan. Kamu kali pertama tadi tergelincir jatuh dan kamu ganti baju pergi juga nak pergi ke masjid, Allah ampunkan dosa kamu karena kesungguhan kamu untuk pergi ke masjid. Ini kamu lawan diri kamu sendiri yang awalnya tak mau pergi, tapi pergi juga. Azamnya ini menyebabkan kamu dosa diampunkan. Kali yang kedua, engkau tergelincir, patah balik, pergi juga ke masjid, ahli keluargamu pun diampunkan juga. Kali yang ketiga, kalau engkau jatuh, engkau patah balik dan jalan lagi satu kampung, nih dia akan diampunkan. Aku susah payah kasih kacau mereka, engkau dengan jatuh aja Allah ampunkan dosa mereka. Terlepas daripada ini cerita betul atau tidak, syaitan tidak menginginkan kebaikan pada manusia walaupun zahirnya dia ingin melakukan kebaikan. Paham dong? Hadza berkenaan dengan hikmah yang ke-7
belas.